Mama, ada nyamuk. Nyamuk makan apa? Makan mama. Nyamuk makan mama? Ha. ni nyamuk ni kat nyamuk ni nyamuknya nyamuk. Nyamuk makan mama ke? Ha. Ada darah? Darah. Ya, banyak. Banyak. Ya. Ya. Habis awak yang gemuk ni dia makan tak? Tak. Dia tak makan awak? Ya ke tak makan awak? Makan ini. Makan kat situ. Ha. Nyamuk. Awak buat apa kat kebun ni? Petik apa? Rambutan. Mana rambutannya? Ni. Mana? Oh, rambutan. Banyak tak? Banyak. Banyak. Okey, bye-bye. Bye. Angkat. Apa? Kuat awak. Ni sama dengan apa ni? Tengok, tengok. Oh, red. Ni. Mana? Red. Ni kat mana? Kat mana? Nanti dulu. Ni. Okey, pandai. Pandai. Ni, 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 ni. Ni kan? Bukan oren. Oren kat mana? Mana oren? Oren. Ni, cawan ni yang mana satu warna oren? Ni. Pandai. Good. Good. Good girl lah dia. Lagi. Oren. No. Blue. Oh, good. Pandai. Blue. Blue. Yes. Oh, ni. Ni kat apa? Pandai. Hijau. Hijau. Ha. Ye. Yeah.